Simasen Jafasan. Berasan. Kombawa. Bang, kita ni kan kalau hidup, mati, hidup, mati balik, hidup balik, belum tentu boleh beli kereta JDM bang. Kita beli yang kecil, miniature tu je pun jadi. Kereta JDM ni dia memang mahal sangat. Dulu kita dah cerita pasal yang mahal tu kan. Sebenarnya hari ni kita nak cerita yang paling rare, lagi rare. So dia subscribe bang. Kau nak tahu tak kereta apa? Kau tolong subscribe. Kan? Jangan sampai kita orang dah 7 kali bungkus. Kan? Ikat tepi. Baru nampak bang. Okay. Subscribe Alright, see you later. Bye. Hari ini, ramai orang kagum dengan kereta-kereta sports JDM tahun 90-an. Tak ramai orang sangka bahawa harga dia macam ni pada hari ni. Ada jual RM500,000, RM1 juta, RM2 juta, memang ramai yang terkejut. Sebelum ni pun kami pernah buat satu video, kereta-kereta JDM termahal pernah dijual di dunia. Tetapi, dalam list itu dia memang mahal tapi belum cukup rare. Sebab itu pada hari ini, kita nak ceritakan 5 buah kereta Japan JDM yang paling rare, ultra rare, super rare. Motion detected for the vehicle ahead. Lane departure. Be aware of the vehicle ahead. Number 5. Mazda MX-5 ROADSTER RS. Okey, Mazda MX-5 Miata ni kalau dekat Japan, dia tidak dipanggil MX-5 ataupun Mazda Miata. Dia panggil Mazda ROADSTER. Ingat tu, dia tak sama dengan pasaran-pasaran global termasuk dekat Malaysia. Untuk model generasi keempat ni, Mazda Japan dah mengeluarkan model Edisi terhad yang dikenali sebagai kod NRA. Apa beza dia? Okey, yang ini dia dah upgrade. Dia punya suspension pakai Bilstein adjustable suspension. Kemudian dekat suspension bahagian depan tu, dia ikat dengan tower brace bar yang baru. Untuk bahagian belakang, dia pakai lagi satu stabilizer bar baru. Untuk brake pula, dia pakai brake yang lebih besar dan yang lebih istimewa, dia punya LSD tu dia ada torque sensing. Kereta ni dibagi pilihan untuk pemandu yang sukakan pemanduan yang sporty dan agresi. Sebab itu dia ada option kalau kita nak pasang roll cage daripada kilang. Dan walaupun ada roll cage, dia ada option 9 speaker Bose dan juga Recaro Kevlar Alcantara seat. Kulit pun boleh, pilih je mana nak, bayar je. Number 4. Honda NSX-R GT. Mungkin ramai yang tak tahu tentang kewujudan model ini. NSX, waktu dia keluar awal 90-an tu, ini adalah sports car terbaik daripada Jepun. Dia merupakan kereta pertama mass production sports car yang menggunakan chassis aluminium. Dan kalau korang nak tahu, suspension dia diset up oleh mendiang Ayrton Senna. Dia tu memang legend lah dalam Formula 1. NSX ni dia pakai engine 3.2 liter VTEC NA 6 speed dengan rear wheel drive. Sebab itu dia dianggap sports car terbaik pada era dia. Kemudian, awal 90-an tu dia keluar Type R pertama. Kena ingat, model Type R bukan Civic yang pertama tau. NSX-R yang pertama. Dia keluar untuk track performance warna putih dengan cuma 483 unit. Tapi hari ini, kita nak cerita rare ni bukan pasal NSX Type R. Yang ini, NSX-R GT. Pada 2005, bila Honda kata, ini adalah tahun terakhir untuk NSX dikeluarkan. Jadi, dia final edition tu dia buat 5 biji NSX-R GT. Apa yang berbezanya? Dia ada
Tu white body kit dekat depan, lepas tu dia ada scoop dekat bumbung dia. Tetapi walaupun perubahan dia tu sikit, harga dia sangatlah tidak sikit, iaitu 50 juta yen. Tak tahu siapa yang beli pada masa itu. 2005. Ada rumours mengatakan Spoon Spot dia ada beli sebiji. Ingat tu, 50 juta yen. Berapa duit Malaysia? Dekat 2 juta ringgit pada tahun 2005. 15 tahun dulu. 2 juta unit tu boleh buat banglo lift dekat Kok Diam. 6 tekan. Swimming pool. Number 3. NISSAN STAGEA AUTECH 260RS. Sebelum ni kami ada buat review satu STAGEA yang ada kat Malaysia tau. Tengok dia dah convert, kepala depan tu jadi R34. Ada link dekat bawah. Tolonglah tengok sekali. Bila korang tengok jangan skip iklan. Barulah kita orang dapat duit. Bila kita orang dapat duit, barulah kita orang boleh buat video yang lain. Bila kita bercakap pasal wagon JDM Jepun, apa dia? Yang terbayang pertama mesti majoriti ingat Evo 9 wagon ataupun mungkin Subaru Legacy GT. Tetapi Nissan pernah membuat wagon yang laju yang dibuat oleh tuning company AUTECH. Dibuat pada model STAGEA first model ni, dan ini merupakan satu-satunya enjin RB26 yang diletakkan dalam kereta yang bukan GTR. 26 sebelum ni dalam GTR saja. Sama macam GTR, STAGEA ni menggunakan RB26 DETT 2.6 twin turbo 4-wheel drive 5-speed manual 280 horsepower. Sebenarnya 280 horsepower tu gentleman agreement dekat Jepun. Dia kata dia pakat-pakat lah 280, tak nak bagi kerajaan marah. Padahal power dia sebenarnya lebih. Yang itu kita cerita nanti. Number 2. Toyota TRD 3000 GT, yang mana model ini dibuat ke atas model Supra JZA 80 ataupun Supra Mark IV. Yang ini memang dia tak panggil Supra, memang dia panggil Toyota TRD 3000 GT. Okey, macam mana tu? Okey, dulu masa dia nak buat kereta ni, Toyota Supra ni nak masuk dalam race yang dipanggil JGTC, Japan Grand Touring Championship dekat Japan lah pada tahun 1994. Bila dia nak masuk race tu untuk kelas GT500, dia mesti ada kereta yang homologate sama yang dijual atas jalan. So Toyota buat 3000 GT ni under TRD, Toyota Racing Development. Menariknya 3000 GT ni dibuat oleh dua pihak. Toyota pun buat, TRD pun buat. Yang bestnya, yang paling rarenya, yang TRD ni buat. Dia buat 35 unit dan dia menggunakan VIN number, chassis number dia yang sendiri. Yang ini yang dibuat oleh TRD ni, yang inilah dinamakan TRD 3000 GT. Dia tak ada Supra. Ini adalah di kalangan Supra yang paling rare, yang terpaling rare sekali. Berapa harga dia? Tak tahu, tak pernah tengok lagi orang jual. Apa beza dia? Dia menggunakan body kit FRP yang mana kita boleh nampak dia ada bumper, ada splitter, dekat intake dia lain, bonnet dia pun lain. Even bahagian belakang dia tu dekat arch tu, beza dia 2.4 inci lebih lebar. Depan dia 2 inci lebih lebar daripada Supra biasa. Dan belakang dia ada dua pilihan spoiler, sama ada Type S ataupun Type R. Tetapi spoiler Type R ni lebih popular. Banyak orang beli spoiler Type R sebab dekat wing belakang tu boleh adjust seat step. Itu tentang 3000 GT. Number 1. Yang terpaling rare dan super rare sekali iaitu Nissan Skyline GTR NISMO Z-Tune ataupun Z-Tune. Ini yang paling rare. Bukan saja R34 paling rare, tetapi Skyline GTR yang paling rare. Sejarahnya bermula apabila Nissan dia announce, 2002 ni, masa 2002 dia cakap, kepada rakyat Jepun semua, aku ingin menghentikan pengeluaran GTR 34. Pada tahun 2002. Sekali NISMO dengar. Nissan dia nak stop lah. So, NISMO buat apa? Memandangkan pada masa itu brand new dah tak ada, NISMO dia beli balik atas market. Maksudnya dia beli second hand. Bukan kereta baru tau. Dia beli V-Spec yang atas market tu, yang mana yang masih elok, masih mileage rendah semua. Dia beli, kemudian dia buat balik menjadi NISMO Z-Tune. Apa yang dia buat? Okey, NISMO dia upgrade body kit tu, dia pakai body part carbon fiber, dia sesuaikan aerodynamic tu, depan, fender, bumper, kemudian semua dia upgrade. Suspension dia upgrade, dia punya brake dia pakai Brembo, engine dia upgrade 2.6 jadi 2.8 liter turbo besar, dengan yang ini dia boleh rev sampai 9000.
Dan horsepower dia 493 horsepower standard daripada kilang. Ini merupakan unicorn di kalangan SKYLINE GT-R dalam sejarah. Dan kalau ada, rasanya itu hari ada kat Mutiara Motor nak jual. Dia buka 2 juta tu. Ya, yeah. Yang tu bang. Okey, itulah tadi tentang 5 buah kereta ultra rare edisi khas untuk Jepun sahaja. Sangat limited. Mungkin ramai yang baru dengar, ramai yang baru tahu. Jangan nak hampa nak buat terah lah cakap datang. Best tak video ni? Suka. Kalau anda sukakan tajuk-tajuk macam ni, komenlah dekat bawah tu. Mungkin kata nak buat part 2 ke, part 3 ke, part 19 ke. Jangan bimbang. Waktu PKP ni, abang dengan tim memang ada banyak masa. Masa memang banyak. Cuma ni idea je yang tak ada. Dah jadi hantu pula. Jadi hantu apa pula ni? Jadi hantu apa? Jadi hantu beras lah. Hantu apa? Topi beras, kap beras. Oh, topi beras. Topi beras. Bang, kita kalau zaman PKP ni, kita nak jadi hantu pun susah. Tak ada orang kita nak takut kan. Itulah tu. Hantu tak ada kerja kau. So dia orang komen lah, bagi minta idea lah sikit. Ni korang nak tak komen sikit lah. Kalau nak sikit bagi hadiah kat kita orang ke. Nak sambung ke, part 18 ke kan. Tapi tolonglah subscribe sikit. Sikit je subscribe tu, satu button je. Ting. Lonceng. Jangan lupa tekan lonceng untuk next video. Ada video kejap lagi 2-3 hari ni. Kau tunggulah. Okey, jom tidur. Jom tidur. Jom.